Ruang solat untuk wanita Islam yang ditawarkan di Stadium Sultan Ibrahim, SSI, mendapat sambutan yang agak positif daripada pengunjung terutama daripada wanita, Johor Darul Ta'zim, JDT. Jelas menekankan semua aspek dalam membina stadium terbaik di Asia apabila ruang solat yang disediakan menawarkan keselesaan maksimum kepada pengunjung yang ingin beribadah, bangunan itu bukan sahaja megah. JDT turut menyediakan pelbagai kemudahan hasil daripada perbelanjaan 400 juta RM untuk membina stadium ini. Walaupun menerapkan elemen futuristik dalam pembinaannya, idea yang diilhamkan oleh Duli Yang Maha Mulia Tunku Ismail Sultan Ibrahim, TMG, itu mempunyai keunikan tersendiri untuk memberikan pengalaman bermakna kepada peminat. Ruang solat wanita di Stadium Sultan Ibrahim. Alhamdulillah, saya sangat jelas mengenai isu ini, pergerakan wanita untuk berdoa, dan apa yang paling saya suka ialah pintu masuk mempunyai dua lapisan.